Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Saya harap pelajar-pelajar berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk mempelajari topik kita pada hari ini. Pada episod kali ini, saya akan menerangkan tajuk berkenaan konsep dan atribut jurulatih bagi mata pelajaran Sains Sukan Tingkatan 6. Dalam tajuk ini, kita akan cuba untuk mencapai objektif pembelajaran seperti berikut. Yang pertama, mentakrifkan kejurulatihan dalam sukan. Yang kedua, memerihalkan ciri jurulatih yang berjaya seperti berpengetahuan, beretika, bermatlamat, berkomitmen, bermotivasi, berorientasikan kejayaan, membangunkan personaliti atlet dan jurulatih, berfalsafah kejayaan dan berupaya mewujudkan keseronokan dalam latihan dan proaktif. Kesimpulannya, ada dua perkara penting yang akan kita sentuh pada topik ini, iaitu takrifan kejurulatihan dan memerihalkan jurulatih yang berjaya. Sebelum saya terangkan dengan lebih lanjut, mari sama-sama kita lihat gambar-gambar ini. Siapakah mereka? Gambar pertama ialah jurulatih badminton negara Dato' Mizbun Siddiq. Pemain-pemain muda dalam BAM akan menerima latihan kejurulatihan berkaitan strategi, permainan serta kemahiran teknikal dalam setiap latihan yang dikendalikannya. Dato' Mizbun adalah individu yang bertanggungjawab mengembangkan bakat jago badminton negara, iaitu Dato' Lee Chong Wei, sehingga muncul sebagai pemain perseorangan lelaki pertama memenangi kesemua gelaran Siri Super dan meraih gelaran berprestij termasuk 2 pingat perak Sukan Olimpik dan 3 kejuaraan All England. Gambar kedua ialah jurulatih pasukan bola sepak negara, Tan Cheng Ho. Penampilan beliau sentiasa kemas, berperwatakan serius dan sasaran kerjanya ialah kejayaan. Falsafah taktikal Tan Cheng Ho memang menarik. Ketika masih bergelar jurulatih pasukan Kedah, Tan Cheng Ho ialah jurulatih tempatan yang terbukti mempunyai kefahaman falsafah bola sepak moden. Di Malaysia, Akademi Kejurulatihan Kebangsaan akan mengadakan kursus kejurulatihan yang berterusan. Program ini menekankan aspek pembelajaran secara teori dan praktikal melalui satu rangkaian program seperti kursus, bengkel, seminar, simposium dan persidangan kepada semua jurulatih sukan di seluruh Malaysia. Program ini juga akan menjadi platform penyebaran segala maklumat yang terkini mengenai pendidikan kejurulatihan melalui hubungan industri dengan Badan Kejurulatihan Antarabangsa, institusi pendidikan tinggi awam dan swasta, badan-badan korporat sukan, Majlis Sukan Negeri dan badan-badan berkanun. ISN Lecture Series merupakan satu program pendidikan berterusan yang memberikan ilmu pengetahuan secara teori mahupun praktikal kepada para pengamal sukan di tanah air. Program yang berbentuk ilmiah ini memberi banyak maklumat dan hasil kajian terkini, khususnya dalam bidang sains, perubatan dan teknologi sukan. Kita mulakan dengan mentakrifkan kejurulatihan dalam sukan. Yang pertama ialah konsep jurulatih sukan.
Jurulatih sukan adalah individu-individu yang berperanan sebagai pelatih, pengajar, pembimbing dan menjalankan tugas yang berkaitan sukan. Mereka bertanggungjawab melatih atlet dan pasukannya supaya dapat melahirkan sebuah pasukan yang hebat. Jurulatih sukan akan berusaha meningkatkan prestasi atletnya dan memperolehi kemenangan dalam setiap pertandingan. Jurulatih sukan juga berperanan dan mempunyai pengaruh yang kuat terhadap pemain-pemain ataupun atlet-atletnya, sama ada daripada aspek perancangan mahupun pelaksanaan latihannya. Konsep yang kedua ialah kejurulatihan. Kejurulatihan merupakan proses yang dirancang untuk membantu seseorang individu ataupun sekumpulan atlet mempelajari sesuatu kemahiran khusus dan mampu mencapai matlamat pasukan ataupun matlamat atlet tersebut. Jurulatih akan mewujudkan keadaan yang sesuai untuk merangsang pembelajaran dan motivasi atlet. Kejurulatihan sukan melibatkan empat aspek, iaitu fizikal, teknik, taktikal dan psikologikal. Kejurulatihan memerlukan pelbagai kemahiran seperti merancang, mengurus, melatih, menilai, berkomunikasi, membuat keputusan dan sebagainya. Para pelajar sekalian, dalam tajuk ini, pelajar-pelajar akan memerihalkan ciri jurulatih yang berjaya seperti berpengetahuan, beretika, bermatlamat, berkomitmen, bermotivasi, membangun personaliti atlet dan jurulatih, berfalsafah kejayaan, berupaya mewujudkan keseronokan dalam latihan dan proaktif. Ciri yang pertama ialah berpengetahuan. Jurulatih mesti mempunyai pengetahuan dalam bidang tertentu seperti fisiologi senam, komponen kecergasan, pemakanan, kecederaan sukan serta boleh menganalisi pelbagai situasi latihan dan ketika berada dalam pertandingan sebenar. Bagi jurulatih yang berjaya, nilai tambahnya ialah arif dalam peraturan dan undang-undang permainan. Jurulatih perlu menguasai peraturan-peraturan dalam sesuatu permainan mahupun peraturan keselamatan. Selain itu, jurulatih perlu menguasai teknik dan taktik, pengetahuan berkenaan isu sukan supaya prestasi atlet meningkat. Untuk ciri yang kedua ialah beretika. Pelajar-pelajar sekalian, jurulatih biasanya dipercayai dan dihormati oleh atlet-atletnya. Kelakuan dan tindakannya akan mempengaruhi fikiran anak-anak muda. Seorang jurulatih tidak seharusnya mengajar secara teori sahaja, tetapi juga secara praktikal melalui contoh-contoh yang baik. Ciri-ciri yang mempengaruhi etika tingkah laku jurulatih adalah keyakinan, ketabahan, jujur, kehormatan, adil, taat setia, ketekunan, bertanggungjawab, mengawal diri, keikhlasan dan semangat kesukanan. Ciri yang ketiga ialah bermatlamat. Tindakan seseorang jurulatih yang berperanan sebagai ketua adalah sangat penting kerana kesan kebaikannya boleh melibatkan psikologi, fisiologi dan moral ke atas orang sekelilingnya dan juga atlet-atletnya. Dalam proses menetapkan matlamat, persediaan dan perancangan merupakan fasa yang penting bagi memastikan keberkesanan matlamat yang ditetapkan. Antara faktor yang perlu diambil kira adalah menilai kebolehan dan keperluan, menetapkan matlamat dari pelbagai sudut,
mengenal pasti faktor-faktor yang boleh mempengaruhi keberkesanan penetapan matlamat dan merancang strategi untuk merealisasikan matlamat yang ditetapkan. Ciri yang keempat ialah berkomitmen. Berkomitmen merupakan satu keperluan yang sangat penting bagi mencapai sebarang kejayaan dalam sukan. Komitmen boleh dinilai melalui kesungguhan dan keikhlasan ketika menjalankan tugas dan tanggungjawab tanpa banyak arahan dan suruhan daripada pihak lain. Jurulatih yang berkomitmen akan merasakan dirinya bersalah sekiranya atletnya gagal atau kalah dalam sesuatu pertandingan. Jurulatih tersebut akan bertanggungjawab untuk memastikan atletnya bangkit semula daripada kekalahan. Para pelajar sekalian, ciri yang kelima ialah bermotivasi. Jurulatih harus mempunyai tahap kesabaran yang tinggi kerana bukan mudah untuk melatih atlet sehingga menjadi pakar dalam sesuatu bidang sukan. Peningkatan prestasi atlet dicapai dengan perlahan dan mungkin kurang konsisten. Jurulatih perlu menetapkan standard pencapaian yang realistik supaya tidak mudah berputus asa apabila tidak mencapai sesuatu kejayaan. Jurulatih harusnya memiliki personaliti yang disenangi seperti sifat suka berjenaka, tegas, sifat penyayang, bersemangat tinggi, kerap memberi motivasi dan bersikap adil terhadap semua atletnya. Interaksi secara dua hala antara jurulatih dengan pasukannya membantu kejayaan pasukan. Ciri yang keenam ialah membangun personaliti atlet dan jurulatih. Jurulatih perlu memiliki pelbagai kebolehan yang berkaitan dengan bidangnya, iaitu boleh bertindak sebagai guru dan pentadbir kepada pasukannya. Sentiasa bijaksana, mematuhi peraturan, prihatin terhadap keselamatan, alatan dan kemudahan. Selain itu juga, memiliki keupayaan sebagai pengarah dan penggerak, iaitu mampu mencari dan mengenal pasti atlet berpotensi. Jurulatih mampu bertindak sebagai perancang strategi serta taktikal. Strategi merupakan perancangan jangka panjang untuk mencapai sesuatu sasaran, manakala taktikal ialah tindakan jangka pendek bagi memastikan kejayaan strategi yang ditetapkan. Ciri yang ketujuh ialah berfalsafah kejayaan. Falsafah dan objektif untuk melibatkan diri dalam sukan adalah berbeza dari sesebuah negara dengan negara yang lain. Penglibatan dalam sukan boleh ditafsirkan sama ada untuk kemenangan ataupun riadah kerana ia akan menetapkan matlamat dan tindakan seseorang. Jika tumpuan diberikan semata-mata untuk mencapai kemenangan, jurulatih akan cuba menjustifikasikan apa jua cara untuk mencapai kemenangan sehingga pada satu tahap mengalahkan pihak lawan. Kejurulatihan bertujuan untuk memberi panduan asas kepada jurulatih untuk membuat keputusan, menentukan hala tuju pasukan dan menentukan objektif latihan. Ciri yang kelapan ialah berupaya mewujudkan keseronokan dalam latihan. Seseorang jurulatih juga mesti mempunyai kebolehan mengendali dan mengelola sesi latihan yang berkesan agar berlaku unsur maju dalam latihan dan berkeupayaan memupuk penglibatan maksimum pemain dalam latihan serta berlaku situasi seronok dan bukan paksaan. Jurulatih perlulah mengadaptasi dengan pelbagai keadaan dan kestabilan emosi para atletnya. Ciri yang terakhir ialah proaktif.
jurulatih harus mempunyai sifat ingin tahu, kreatif dan berfikiran terbuka. Selain itu, jurulatih juga dapat menilai sesuatu situasi sukan dengan cepat dan tepat. Jurulatih yang bijak telah melalui pelbagai pengalaman yang akan digunakan sebagai peluang mempelajari dengan lebih lagi berkaitan atlet dan sukan. Cara jurulatih ini ialah tidak akan menunggu sesuatu yang terjadi tetapi akan membuatkan ia berkesan. Jurulatih juga tidak mudah putus asa untuk meneruskan usaha walaupun pelbagai rintangan dihadapi. Sebelum beralih kepada topik seterusnya, mari kita cuba ingat semula apa yang telah dipelajari. Uji minda. Apakah empat aspek yang terlibat dalam kejurulatihan sukan? Untuk menjadi jurulatih yang disegani, nyatakan ciri-ciri jurulatih yang berjaya. Jawapan soalan 1. Fizikal. Teknik, taktikal, psikologikal. Jawapan soalan kedua. Berpengetahuan, beretika, bermatlamat, berkomitmen, bermotivasi, membangun personaliti atlet dan jurulatih. Berfalsafah kejayaan, mewujudkan keseronokan dalam latihan proaktif. Tajuk seterusnya bagi topik kejurulatihan sukan ialah peranan dan tanggungjawab jurulatih. Tajuk 7.2. Peranan dan tanggungjawab jurulatih. Dalam tajuk ini, kita akan cuba untuk mencapai objektif pembelajaran seperti berikut. Yang pertama, membincangkan peranan jurulatih seperti pendidik, pendisiplin, pegawai perhubungan awam, pekerja sosial, saintis, pelajar, rakan dan pembimbing cara. Yang kedua, memerihalkan tanggungjawab menyediakan program latihan, pemilihan pemain, melatih, merangka strategi, mencari bakat baru, menguji dan merangka program pembangunan sukan. Apabila bercakap mengenai peranan jurulatih dan tanggungjawab masyarakat pada kebiasaannya akan tertumpu pada sesi-sesi latihan yang dikendalikan oleh jurulatih berkenaan. Para pelajar sekalian, kajian dan pemerhatian yang lebih mendalam akan memberikan gambaran yang lebih besar dan menyeluruh berkaitan peranan dan tanggungjawab. Terdapat perbezaan antara peranan dan tanggungjawab. Peranan jurulatih bermakna tugasnya secara umum sama ada dalam konteks sesebuah organisasi atau secara bersendirian. Manakala, tanggungjawab pula memperkatakan tentang aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh seseorang jurulatih. Antara peranan jurulatih ialah pendidik, pendisiplin, pegawai, perhubungan awam, pekerja sosial, saintis, pelajar, rakan dan pembimbing cara. Pendidik, jurulatih berperanan memberi maklumat berkaitan isu-isu sukan kepada atlet. Selain itu, jurulatih juga bertanggungjawab dalam mengarahkan atlet untuk melakukan sesuatu selain membantu menyelesaikan masalah yang melanda atlet seperti menyampaikan pengetahuan dan idea baru. Jurulatih berperanan melatih atlet mencapai tahap prestasi terunggul dan berperanan meningkatkan kecergasan atlet. Pendisiplin. Jurulatih perlu memantau, memberi teguran dan amaran kepada atlet-atlet agar tingkah laku atlet dari segi disiplin tidak menjejaskan prestasi atlet.
Jurulatih juga mestilah memberi atau mewujudkan ganjaran kepada atlet yang cemerlang dan mengenakan dendaan kepada atlet yang tidak berdisiplin. Tindakan seperti dendaan kepada atlet yang tidak hadir latihan dengan meningkatkan intensiti latihan atau direhatkan dalam perlawanan yang akan datang dapat memberi pengajaran kepada atlet. Pengawal perhubungan awam, jurulatih haruslah merupakan orang yang bertanggungjawab berhubung dengan media-media dan orang awam. Hubungan ini mestilah memberi manfaat kepada semua pihak. Jurulatih haruslah menjalinkan hubungan yang baik dengan pihak pengurusan, wartawan dan penyokong dalam membincangkan dan berkongsi mengenai pasukan atau atlet. Pekerja sosial. Jurulatih haruslah membimbing, memberi nasihat dan membantu atlet secara sukarela. Jurulatih juga perlu memberi sumber semangat kepada atlet supaya atlet menghasilkan prestasi terbaik. Jurulatih sentiasa membimbing dan memberi nasihat sama ada di dalam latihan maupun di luar latihan. Selain itu, jurulatih juga perlu menggunakan peralatan sukan bagi meningkatkan prestasi atlet. Saintis. Jurulatih mestilah mahir menganalisa, menilai dan membuat keputusan agar pasukannya memperolehi kemenangan dalam setiap perlawanan. Jurulatih perlu dianggap sebagai saintis atau seorang pakar teknologi. Jurulatih sepatutnya mempunyai kepakaran, iaitu kemahiran teknikal untuk mengendali semua jenis peralatan teknologi canggih masa kini. Jurulatih harus tahu menilai kaedah penyampaian berasaskan teknologi yang sesuai untuk sesuatu situasi. Jurulatih juga mampu menilai kemampuan teknologi sesebuah organisasi sama ada dari sudut kemampuan individu atau peralatan yang dimiliki. Pelajar, jurulatih haruslah memerlukan ilmu kejurulatihan yang luas dan sentiasa mengikuti perkembangan semasa sukan. Mereka perlu banyak membaca, mengulang kaji, membuat kajian dan juga menghadiri kursus-kursus untuk mendalami ilmu sukan bagi meningkatkan pengetahuan. Rakan, jurulatih haruslah memberi ruang kepada atlet untuk meluahkan perasaan dan masalah. Masa untuk mengeratkan hubungan antara jurulatih dan atlet. Berupaya berkomunikasi dengan mudah dan difahami agar para pemain mampu memahami dan menerapkan dalam permainan sebenar. Pembimbing cara. Jurulatih haruslah bersikap sebagai kaunselor, iaitu membimbing, menolong, memberi semangat dan memberi nasihat untuk atlet sama ada dalam bidang sukan ataupun peribadi. Antara tanggungjawab jurulatih ialah menyediakan program latihan, pemilihan pemain, melatih, merangka strategi, mencari bakat baru, menguji dan merangka program pembangunan sukan. Menyediakan program latihan. Kemampuan jurulatih membina program latihan yang bersesuaian dengan kehendak dan objektif pasukannya akan menyebabkan pasukannya akan mencapai kemuncak kejayaan. Kebijaksanaan dan kepakaran yang ada pada jurulatih akan menghasilkan satu program latihan yang amat sesuai untuk meningkatkan prestasi atletnya. Kemampuan membuat program latihan secara tidak langsung akan mempercepatkan dan mempermudahkan atletnya menemui sasaran. Bentuk latihan fizikal semestinya menepati kesesuaian sesebuah organisasi sukan. Jurulatih semestinya memainkan peranan untuk membuat analisis dan menyediakan reka bentuk latihan yang dapat membantu secara langsung memajukan prestasi atlet. Pemilihan pemain. Jurulatih perlu diberi kuasa
untuk mengambil dan menyingkirkan pemain. Mereka perlu bertindak bijak memastikan pemainnya berada dalam prestasi yang baik sepanjang masa. Jurulatih tidak boleh melabel setengah pemainnya sebagai pemain bintang. Pemilihan pemain adalah hak bersama antara pengurus pasukan dan jurulatih. Pemain atau atlet perlu dinilai dari segi tahap kemahiran, tahap kecergasan dan faktor lain seperti berat badan, ketinggian, umur, pengalaman dan kesediaan dan berlatih. Melatih. Tugas utama seorang jurulatih ialah melatih atletnya. Jurulatih yang baik seharusnya mempunyai ilmu, pengetahuan dan asas kemahiran sukan yang kukuh. Jurulatih juga mesti mengetahui teknik-teknik latihan yang membangunkan kemahiran permainan yang diperlukan dan sikap yang positif terhadap atlet dan permainan. Untuk menjadi jurulatih yang baik, seseorang itu perlu mempunyai ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan permainan tersebut, mengambil dan menyesuaikan dengan idea orang lain, mengenal pasti apa yang atlet mereka tidak tahu dan bekerja keras untuk memberikan jawapan, mengimbas kembali pendekatannya dan kaedah yang diperhalusi pada konteks atlet sendiri. Merangka strategi. Jurulatih mesti mengkaji latar belakang atlet, apa rancangan permainan dan strategi melaksanakan perancangan, di mana dan bila taktik yang bersesuaian untuk diaplikasikan serta teknik kemahiran yang sesuai. Faktor-faktor itu akan menentukan latih tubi dan sesi latihan yang akan dijalankan dalam program ini. Jurulatih kecergasan perlu memiliki banyak kemahiran. Seseorang jurulatih perlu pandai menganalisa dan sabar dalam melayan kerenah atletnya. Mencari bakat baru. Tugas utama jurulatih juga mencari bakat, terutamanya bakat-bakat baru untuk menggantikan atlet-atlet senior. Bakat-bakat baru dijadikan pelapis untuk memastikan tiada ketandusan dalam kalangan atlet. Kerjasama yang rapat antara jurulatih, pakar-pakar latihan dan sains sukan boleh menghasilkan atlet yang dikehendaki. Kerjasama tadi akan menghasilkan sistem pemilihan bakat yang lebih saintifik di kalangan atlet-atlet. Jurulatih biasanya akan membuat perbezaan antara aras pencapaian atlet. Contohnya, melalui program mengenal pasti bakat sukan, menguji dan merangka program pembangunan sukan. Jurulatih mestilah mempunyai satu sistem perancangan yang betul dalam pelaksanaan program pembangunan latihan terhadap peningkatan prestasi atlet. Satu imbasan yang baik mestilah melibatkan penilaian yang jujur terhadap program latihan dan kesannya terhadap prestasi keseluruhan atlet. Penilaian mesti menilai input yang jurulatih laksanakan yang boleh bergabung secara berkesan untuk meningkatkan prestasi. Uji minda. Soalan. Lengkapkan dua jadual yang berikut. Senaraikan peranan dan tanggungjawab jurulatih yang kita pelajari tadi. Jawapan. Peranan jurulatih, pendidik, pendisiplin, pegawai perhubungan awam, pekerja sosial, saintis, pelajar, rakan, pembimbing cara. Tanggungjawab jurulatih, menyediakan program latihan, pemilihan pemain, melatih, merangka strategi, mencari bakat baru, menguji dan merangka program pembangunan sukan. Sekian saja sesi pembelajaran kita. Saya harap pelajar-pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya. Terima kasih.